Okay, seminggu kan. Hari ni aku tuan cari bulan pula ni. Tapi tu lah, aku tengah tunggu air surut. Pintu air ni surut lagi air dia. Air surut baru boleh kasi bulan ni. Tu kita tunggu lah. Aku tunggu dalam setengah jam lagi tengok macam mana. Kita tengok lah kalau ada hasil nanti aku up video ni. Okay kan, yang benar-benar belum subscribe aku minta tolong tekan butang subscribe kat bawah tu kan. Kita like lah. Okay, okay, yang dah subscribe aku ucap terima kasih. Yang dah like aku ucap terima kasih. Okay kan, kita casting dulu tengok ada hasil ke tak. Lembut lah. Serat. Oh lah, lucut. Sayang lah. Oh no. Strike, strike. Oh no, lucut. Alah, lucut lagi, geng. Memang lucut saja lah ikan bulan ni. Sulah. Strike, strike. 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 Hui hui, gasak gasak. Gasak. Alhamdulillah, strike. Aduh, strike geng, strike, strike. Wei, jatuh jatuh. Alhamdulillah, strike. Bulan geng, cantik geng bulan ni. Alhamdulillah, strike. First strike of the day. Jangan jatuh. Jatuh. Alhamdulillah, mantap. Kita lepaskan balik air ke ni. Release balik. Aduh, lucut lagi geng. Alah. Saya tak mahu elok.
Sudah. Strike. Anah lucu lagi kan. Ui. Tak mau hook lagi. Hook lah. Please, please hook. Wet lock sikit. Strike. Oh, strike. Eh, strike. Strike, yang. Oh. Alhamdulillah, strike. Hook elok, guys. Bulan-bulan. Bulan, guys. Alhamdulillah, strike. Mantap. Tapi ni tak kesan Ali, ya. Mantap. Alhamdulillah. Okay, ikan bulan ni kita release balik. Oh. Kita release. Lah lucu, geng. Ui, lucu. Sayang lah. Strike. Gasak, gasak. Ui, terbang. Oh. Ui. Ui, gasak. Good size, geng. Wah. Auto release, geng. Sayang good size tu. Apa yang penting strike. Baris aku punya ni. Baris, geng. Good size tu. Auto release pula. Baris aku punya ni. Ui, dia ambil hidung nampak. Ui, ganas ni. Uru, sayang. Tak mau lekat dia sambak. Oh.
Tak dekat lagi geng. Ya Allah, dua kali ni.